Saya fikir Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri telah pun pergi ke Sabah dan telah berjumpa dengan pemimpin-pemimpin kanan dalam semua parti-parti yang ada di negeri Sabah. Dan salah satu kenyataan yang berat telah dikeluarkan oleh Perdana Menteri ialah sesuai Sabah ni dengan kerajaan perpaduan. Saya fikir itu kita ambil cue daripada situ Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sesuainya saya ingat pun begitu juga. Besar mengenai pergolakan di Melaka pula macam mana? Saya ingat di Melaka ni tak bergolak lah. Semua desa-desu saja. Saya ingat tak bergolak. Adalah bunyi-bunyi yang macam-macam juga. Orang tu nak jadi ketua menteri, orang ni jadi ketua menteri. Tapi setakat ni saya ingat kekal dengan Datuk Sulaiman.